Adakah anda merasakan kereta permainan hanya khusus untuk kanak-kanak? Jika ya, anda mungkin tidak sangka yang kereta kecil Hot Wheels sebenarnya menjadi kegilaan ramai pengumpul dewasa. Baru-baru ini, Hot Wheels menemukan peminat mereka di Malaysia dengan kereta permainan bersaiz sebenar. Sejak berpuluh tahun lagi, kebanyakan kanak-kanak lelaki di Malaysia, malah di serata dunia, pernah melalui zaman muda mereka bermain dengan permainan seperti ini yang dikeluarkan oleh Hot Wheels. Jadi bayangkan bagaimana perasaan anda jika kereta Hot Wheels kegemaran anda dapat dilihat secara life size seperti yang terdapat di belakang saya ini. Hanya di Out of Speed Malaysia. Sejak mula diperkenalkan pada tahun 1968, kereta mainan Hot Wheels menjadi kegemaran lebih dari 40 juta kanak-kanak lelaki serata dunia. Namun di dalam tempoh dua dekad lalu, ia turut mendapat sambutan dari kalangan pengumpul dewasa. This era, for example, boys still love to play cars, especially Hot Wheel basic cars. It's actually the experience and the excitement they actually have when they actually pick up their own Hot Wheel basic cars, finding their own designs they like. And actually, fathers do play cars and also our track sets together with their kids. So it's that kind of moment that we want to encourage, you know, the bonding session between the kids and their family with their fathers. And so this whole experience they have, they still feel thrilled and excited when they see our cars. Syarikat pengeluar Hot Wheels, Mattel, menganggarkan setiap pengumpul yang serius mempunyai lebih dari 1,550 koleksi kereta Hot Wheels. Dan ini bukti, tren untuk hobi sebegini masih lagi relevan. Hot Wheels collecting scene in Malaysia is pretty hot. So this year, we actually collaborated with the Hot Wheels Collectors Malaysia, whereby they actually bring their custom cars also. And not only that, kids who participate in the road show gets to actually take the speed challenge at their booth. So we are working very closely together, and of course we thank them for their support too. And of course we love Hot Wheels collectors, we love kids. Yes. Di acara Out of Speed tempoh hari, Hot Wheels Malaysia bekerjasama dengan pihak penganjur untuk membina replika track Orin Iconic di mana pengunjung dapat melihat replika kereta Hot Wheels kegemaran mereka dengan skala besar. Acara ini dipilih khusus kerana ia selari dengan citarasa Hot Wheels yang sering mengenengahkan budaya custom. Budaya Hot Wheels masih lagi popular dan tidak kira umur anda, anda juga turut boleh menyertai dalam hobi yang cukup menarik ini. Tiga perkara yang perlu anda lakukan. Pertama, beli kereta basic anda. Kedua, bina track anda yang boleh disambung-sambungkan. Dan ketiga, cantikkan koleksi anda dengan aksesori yang ditawarkan oleh Hot Wheels. Dan dengan koleksi yang terbaru seperti Autolift Expressway ini, Hot Wheels akan sentiasa mengeluarkan produk baru yang akan memberikan anda keseronokan yang berbeza buat masa yang akan datang. Saya Syed Ferdinand Omar untuk Astro Awani dari Out of Speed Malaysia. Yeah.